Assalamualaikum. Selamat pagi. Selamat tahun baru. Hujung-hujung. Apa ni? Cik Zin. Ustaz Zin. Ustaz Zin. Memang cahaya satu ni. Eh, memang dah. Lagi nanti lah. Lagi kota. Jadi ada okey ah. Ha jadi kena minat bo ada. Muhammad Amar Fahrul Effendi. Okey, sebenarnya tempat kelima Muhammad Fikri Alilah daripada video Ati Team. Tempat kedua dan Johan untuk qualification jatuh pada Muhammad Amirul Arif daripada Tim Muhammad Alam Muhammad. Dan tempat pertama untuk qualification sudah lain dan tidak bukan. Seterusnya Iqbal Zalim Aziz daripada Farah Haji Islam. Tanya. Okey, kita sambung lagi bentar. Bila bang? Lapan dua. Dia ke form ya? Ke form ya? Bismillah bang. Oh.
8. 8-2. Angin tu bang. Satu lagi, satu lagi. Sepuluh. Last. Ha? Sepuluh. Di atas kejayaan kita pada hari ini.